Baik, kita mulakan suratul Maidah mulai daripada ayat 19. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ahlal kitab, wahai ahli kitab. Qad sesungguhnya ja'akum telah datang ia kepada kamu. Rasuluna oleh rasul kami. Yubayyinu ia menerangkan. Lakum bagi kamu. Ala fatrotin. Ala atas fatrotin zaman kekosongan. Minar rusul daripada rasul-rasul. Antakulu supaya jangan kamu berkata. Antakulu supaya jangan kamu berkata. Jangan tu kena letak dalam bracket dan perlu disebut. Ma tiada. Ja'ana telah datang ia kepada kami. Min Bashir, min daripada Bashir, pemberi kabar gembira. Wala dan tidak. Nazir, pemberi kabar ancam. Faqad, maka sesungguhnya. Ja'akum telah datang ia kepada kamu. Bashirun, pemberi kabar gembira. Wa nazir, dan pemberi kabar ancam. Wallah dan Allah. Wallah dan Allah ala atas kulli tiap-tiap syai'in sesuatu qadir amat berkuasa. Baik, sama semula. Ayat 19. Ya ahlal kitab, wahai ahli kitab. Qad ja'akum rasuluna. Sesungguhnya telah datang ia kepada kamu oleh rasul kami. Maksudnya Muhammad Nabi SAW, Muhammad ini sudah datang kepada kamu. Ahli kitab ini ditujukan kepada Yahudi dan Nasara. Keduanya ini dikatakan sebagai ahlal kitab. Ahli kitab. Sudah datang Rasul kami kepada kamu. Yubayyinu lakum ala fatratin minar rusul. Ia menerangkan bagi kamu atas zaman kekosongan daripada rasul-rasul. Sebelum Nabi diutus, zaman itu dikatakan zaman fatrah. Zaman kekosongan, tidak ada rasul-rasul. Bayangkanlah paling lama sekali bukan kepada ahli kitab atau Yahudi.
tapi kepada orang Quraisy adalah zaman yang begitu lama. Sebab apa? Orang Quraisy ini, mereka hanya menerima Nabi zaman Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim. Jadi daripada Nabi Ismail, bayangkanlah sampai kepada Rasulullah SAW ribuan tahun, tidak ada Nabi. Itu dikatakan zaman kekosongan Rasul-Rasul. Sekarang sudah terisi dengan seorang Rasul yang bergelar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa tujuannya? Allah terangkan, antakulu, supaya jangan kamu berkata, ma ja'ana min bashir wala nazir. Tiada telah datang kepada kami daripada pemberi ancam dan tiada pemberi kabar gembira. Siapa yang memberi kabar ancam dan kabar gembira? Memberi kabar ancam dan kabar gembira ialah Rasul. Jangan pula kamu katakan besok di hadapan Allah, ya Allah, kami tidak didatangi oleh Rasul. Jadi macam mana engkau nak mengazab kami? Kenapa engkau nak mengazab kami? Sedangkan Rasul tidak datang kepada kami. Supaya jangan ada dalih mengatakan bahawa tak datang Rasul. Sekarang datang Rasul. Mengikut tafsir yang jelas, Rasul kepada Bani Israel ialah Nabi Isa AS. Itu Rasul terakhir buat orang Yahudi. Tapi Nabi Isa ini ditolak oleh orang Yahudi. Dan antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad SAW, Nabi Isa bukan Nabi Ismail. Kalau Nabi Ismail ribuan tahun. Tapi Nabi Isa dengan Nabi Muhammad SAW, jaraknya 500, 96 tahun. 69 tahun. 69 tahun. 500 lebih lah, 500 tahun lebih lah macam tu. Maknanya berapa Ustaz? 569 tahun? 696 tahun. 69 tahun, sorry. Itu jarak antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Tapi Nabi Isa diturunkan kepada kaum Yahudi, tapi Yahudi menolak. Jadi orang Quraisy tidak tempias dengan kerasulan Nabi Isa AS. Sebab itu zaman memang zaman kosong sangatlah. Ini baru turunnya Rasul Muhammad SAW. Jadi besok di depan Tuhan jangan ada alasan bahawa tak datang Rasul memberitahu kamu. Faqad ja'akum basirun wa nazir. Maka sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang pemberi ancam dan pemberi kabar gembira. Maksudnya Rasul. Kabar gembira ni kepada yang beriman. Kegembiraan itu akan dibalas dengan jannah, syurga. Dan kabar ancam itu kepada mereka yang kufur, maka balasannya atau ancamannya ialah api neraka. Itu maksud Bashir wa Nazir. Kedatangan Rasul memberi berita gembira dan berita ancaman. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Dan Allah atas tiap sesuatu amat berkuasa. Baik, kita sambung lagi ayat 20. Wa'is. Dan ingatlah di waktu. Qala. Telah berkata ia. Musa oleh Musa. Li qaumihi bagi kaumnya. Ya qaumi, wahai kaumku.
Uzkuru, ingatlah olehmu. Nikmat Allah akan nikmat Allah. Alaikum atas kamu. Is di waktu. Ja'ala telah menjadikan ia. Fikum pada kamu. Ambiya'ah akan nabi-nabi. Wa ja'alakum dan telah menjadikan ia akan kamu. Mulukan, raja-raja. Wa atakum dan telah ia berikan akan kamu. Dan telah ia berikan akan kamu. Malam, apa yang tidak. Yu'ti ia berikan. Ia berikan. Ahadan kepada seseorang. Minal alamin. Daripada sekalian alam. Baik, saya masuk mula. Wa idh qala Musa liqaumihi. Dan ingatlah di waktu telah berkata ia oleh Musa kepada kaumnya. Apa kata Musa? Ya qaumi, wahai kaumku. Uzkuru ni'matallahi alaikum. Ingatlah olehmu akan nikmat Allah ke atas kamu. Iz ja'ala fikum anbiya'a. Di waktu telah ia jadikan pada kamu nabi-nabi. Wa ja'alakum mulukan. Dan telah ia jadikan akan kamu raja-raja. Ya. Bangsa Bani Israel yang begitu hina ya, pada kalangan bangsa-bangsa lain ketika itu. Ya. Tapi Allah telah memuliakan dia ya, kepada Bani Israel. Sehingga diterbitkan pada kalangan Bani Israel ini banyak nabi. Ya, mengikut tafsir Al-Jalalain, Allah turunkan 8,000 nabi. Ya, 4,000 saja untuk Bani Israel. Bayangkan berapa ramai. 4,000 saja untuk Bani Israel dan 4,000 lagi kepada bangsa-bangsa lain. Jadi nak menunjukkan bahawa ramainya kalangan nabi-nabi diturunkan dalam kalangan Bani Israel. Bukan itu saja, sehingga taraf kedudukan mulianya Bani Israel ini Allah telah jadikan raja-raja. Ya, contohnya Nabi Daud dari kalangan Bani Israel. Sulaiman dari kalangan Bani Israel. Masing-masing jadi raja. Ya, mempunyai kuasa yang besar. Ya. Jadi Nabi Musa mengingatkan mereka ya, supaya ingat nikmat Allah. Ya, bukan itu saja. Wa atakum malam yu'ti ahadam minal alamin. Dan telah ia berikan akan kamu apa yang tidak ia berikan kepada seseorang daripada sekalian alam. Ya, Bani Israel ini diberikan sesuatu yang kita tak rasa. Ya, yang bangsa lain tak rasa. Yaitu Allah turunkan manna dan salwa. Ya, satu nikmat yang paling besar ketika itu. Yang mana mereka duduk di tengah padang pasir, tidak ada makanan dan tidak ada minuman. Ya, melainkan ya, makanan dan minuman yang Allah telah berikan, yaitu manna dan salwa. Dan juga sesuatu yang tidak berlaku kepada makhluk lain, yaitu Allah belah laut ketika dikejar oleh Firaun. Laut boleh terbelah dan tidak tumpah air yang berdiri.
mereka boleh melalui celah-celah, ya, kanan kiri tebing air, ia tak tumpah. Bayangkan. Jadi ini yang diingatkan oleh Nabi Musa kepada Bani Israel, jangan nak berlagak, ya, dengan nak sombong. Ingat nikmat Allah. Allah telah memuliakan kamu. Ya, itu maksudnya. Baik, sama lagi. Ya kaum, wahai kaumku, udkhulu, masuklah olehmu, al-ardo, ke bumi, bracket negeri, al-muqaddasah, yang disucikan, allati, yang katabah, telah ia tentukan, Allahu, oleh Allah, lakum, bagi kamu, wala tartaddu, dan jangan kamu berbalik, dalam bracket mundur, ala, atas, adbarikum, belakang-belakang kamu, watan qolibu, maka kamu akan kembali, khosirin, selaku orang-orang yang rugi. Selaku orang-orang yang rugi. Baik, saya masuk mula, ya. Diceritakan bahawa ketika mereka dapat lepas daripada cengkaman Firaun dan dapat menyeberangi lautan, mana yang nak dituju? Dia nak tuju ke mana? Ya, dia duduk di Mesir. Dia lepas daripada lautan itu, lautan merah itu. Ke mana dia nak tuju? Ya. Tapi Allah telah memberikan kepadanya satu tempat atau satu negeri yang istimewa buatnya. Ini ayatnya. Ya qaumi dukhulul ardal muqaddasah. Wahai kaumku, masuklah olehmu ke bumi. Mana ke bumi ini? Ke negeri al-muqaddasah, yang disucikan, iaitu negeri Syam. Sekarang disebut Syria. Ya. Allati kataballahu lakum, yang telah menentukan ia oleh Allah bagi kamu. Mana Allah telah tentukan buat kamu negeri ini. Ya. Wala tartaddu ala adbarikum, dan jangan kamu mundur atau jangan kamu berbalik. Balik ni mana mundur. Ala adbarikum, atas belakang-belakang kamu. Dia ada syarat, ya. Dalam, ya, ayat lain ada syaratnya. Syaratnya apa? Ya, syaratnya ialah kamu mesti lawan orang yang ada dalam negeri itu. Ya. Itu syaratnya. Sebab Allah akan janjikan kamu lawan orang yang ada dalam negeri itu dan kamu akan dapat negeri itu. Ya. Dan jangan kamu berpaling atau mundur menghadapi kaum itu. Fatan qolibu khosirin. Kalau kamu mundur, maka kamu kembali selaku orang-orang yang rugi. Kamu akan rugi sendiri. Ya. Ini
pemberitahuan. Ya, daripada Musa. Ya, Musa beritahu kepada kaumnya. Baik, sambung lagi. Qalu, telah berkata mereka, Ya Musa, wahai Musa, inna, sesungguhnya, fiha, di dalamnya, kauman, ada kaum, jabbarin, orang-orang yang sangat keras. Orang-orang yang sangat keras. Wa inna, dan sesungguhnya kami, lan, sekali-kali tidak akan, nadkhuluha, kami masuk akannya, hatta, sehingga, yahruju, mereka keluar, minha, daripadanya. Fa'in, maka jika, yahruju, mereka keluar, minha, daripadanya, fa'inna, maka sesungguhnya kami, dakhilun, orang-orang yang masuk. Baik, saya mak semula. Apa kata atau jawab kaum Musa ketika Musa memberitahu kamu masuk, kamu kena lawan mereka, jangan mundur, kalau mundur kamu rugi. Apa jawabnya? Qalu, telah berkata mereka, Ya Musa, wahai Musa, inna fiha kauman jabbarin. Wahai Musa, sesungguhnya di dalamnya, dalam negeri itu, ada kaum jabbarin. Kaum, orang-orang yang sangat keras. Kata kaumnya. Katanya, kaum yang ada di Syam ketika itu adalah kaum yang baki, yang berbaki daripada kaum Ad. Kaum Ad ni orangnya tinggi-tinggi, ya, dan dia mempunyai kekuatan. Ya. Itu disebut di sini Jabbarin dibandingkan dengan, ya, kaum Nabi Musa. Macam kita Malaysia dengan Eropah lah, macam tu. Orang Eropah besar-besar, ya, kita kerdil je. Macam itulah ibaratnya. Sebab, ya, ditafsirkan kaum Jabbarin ini adalah kaum yang saki baki daripada kaum Ad. Mereka memang tinggi-tinggi dan mempunyai kekuatan. Jadi kaum Musa ni kecut bila tengok, ya, kaum itu besar-besar. Ya. Kemudian diterangkan lagi apa kata kaumnya. Wa inna lan nadkhulaha, dan sesungguhnya kami sekali-kali tidak akan kami masuk akannya hatta yakhruju minha, sehingga mereka keluar daripadanya. Wahai Musa, kami tak nak masuk. Ya, sehingga mereka keluar sendiri. Nak suruh kaum tu keluar sendiri. Kata, ya, permintaan kaum Musa ni. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Maka jika mereka keluar, iaitu kaum itu keluar daripada negeri itu, ya, fa inna dakhilun, maka sungguh kami orang yang masuk, barulah kami masuk. Ini jawapan kaum Musa. Ya.
Sedikit tata bahasa yang akhir tu ya. Fa in yahruju. Yahruju, ya asalnya yahrujuna. Disebabkan oleh huruf in. Asalnya yahrujuna, fi'il mudhari jamak ada nun lah. Yahrujuna. Ya, maka disebabkan oleh ada in, hilanglah nun. Ya, hasbun nun, hilang nun. Dan ingat, in ini punya jawab. Jadi jawapannya fa inna. Jadi fa itu menjadi ya pengikat syarat ataupun jadi ya penyambut jawab syarat. Ya. Fa in yahruju minha. Tengok. Maka jika mereka keluar daripadanya, jawapannya maka sesungguhnya kami orang-orang yang masuk, barulah kami masuk. Maksudnya macam tu. Ya. Jadi in tu ada jawab. Baik, sambung lagi. Ayat yang ke-23. Qala telah berkata ia. Rajulani, oleh dua orang lelaki. Kalau seorang rajul, ya, kalau dua rajulan. Kalau jamaknya rijal. Rijal tu jamak lelaki-lelaki. Ya. Jadi oleh dua orang lelaki, minal lazina, daripada orang-orang yang yakhafuna, mereka takut. Mereka takut. An'ama telah memberi nikmat ia. Allahu oleh Allah. Alaihima atas keduanya. Udkhulu, masuklah olehmu. Banyak bila amar sini kan. Udkhulu, masuklah olehmu. Alaihim atas mereka. Al-baba akan pintu. Faiza, maka apabila dakhaltumuhu, telah masuk kamu akannya, telah masuk kamu akannya, fa innakum, maka sesungguhnya kamu, ghalibun, orang-orang yang menang. Wa 'alallah, dan atas Allah, fatawakkalu, maka bertawakallah olehmu. In kuntum, jika adalah kamu, mukminin, orang-orang yang beriman. Baik, sama semula. Jadi punyalah dia melawan. Kaumnya ni melawan Musa. Dia tak nak masuk negeri itu. Ya, apa jadilah kami tak nak masuk. Sehingga mereka, kaum itu keluar. Macam tu. Jadi dalam kalangan mereka ni adalah dua orang lelaki. Qala rajulani, telah berkata ia oleh dua orang lelaki. Boleh letak nota sikit. Ya, lelaki ni Yusha dan Kalab. Ya. Yusha, ya, dan Kalab. Ya. Yusha ni lah, dia sebenarnya yang kemudiannya dia jadi Nabi. Ya. Yusha ni. Yusha dan Kalab. Ya, dan diceritakan juga, Yusha ni lah yang dapat mengeluarkan Bani Israel, ya, daripada penjara padang pasir. Ya, yang mana dia duduk di penjara padang pasir ni selama 40 tahun. 40 tahun. Jadi ia lepas tu
Yusa' inilah yang dapat mengeluarkan mereka. Ceritanya. Jadi Yusa' ni dan Kalab allazi yakhafuna, daripada orang-orang yang mereka takut, ya. Kedua ni takut menyalahi urusan Allah, sedangkan masuk negeri itu adalah ketetapan Allah. Ya, kita pula bukan menyalahi Musa, tapi kita sudah menyalahi urusan Allah. Sekarang ni dia nasihatkanlah kaumnya. Ya, nasihatkan. Kita bukan menyalahi Musa, tapi kita sudah menyalahi urusan Allah. Ya. Ini adalah urusan Allah dan Allah janjikan kepada kita. An'amallahu alaihimah, telah memberi nikmat ia oleh Allah ke atas keduanya. Allah telah memberikan nikmat ya ke atas kedua lelaki ini sehingga dia tahu jalan. Dia takutnya kalau menyalahi urusan Allah. Tapi dia hanya 2 orang. Ya, yang lain semua tak nak masuk, tak nak melawan. Ya. Nasihat dia, udkhulu alaihimul baba. Masuklah olehmu atas mereka akan pintu. Ini pintu ini. Masuklah melalui pintu inilah bahasa kita. Ya, masuklah melalui pintu ini. Ya. Faiza dakhaltumuhu, maka apabila telah masuk kamu akannya, fa innahum ghalibun, maka sesungguhnya kamu orang-orang yang menang. Ya, tiap negeri ni ada pintu masuk. Jadi dinasihatkan oleh kedua orang ini, orang lelaki ini, masuklah ke pintu ini. Ya, kemudian kita masuk, kita lawan dia. Ya, kita akan menang. Dia mengatakan katanya, sebenarnya mereka tu, dia bukanlah berani sangat. Mereka hanya besar badan, hatinya kecil. Ya. Sebab itu kalau ikutkan bahasa macam ni, kita pun boleh faham. Tak semestinya orang yang besar-besar tu, ya, dia tu berani, tak. Dia hanya berlagak badan besar, tapi hati dia kecil, takut. Ya. Inilah yang dinasihatkan oleh Yusa' dan Kalab. Engkau jangan takut. Engkau jangan takut kepada mereka. Mereka hanya badan besar saja, tapi hati mereka kecil. Kita lawan je. Ya, Allah janjikan kita menang, kita dapat duduk sini. Ya, sebab negeri Syam ni ketika itu negeri yang subur. Ya, kalau dia duduk situ memang mewah lah. Duduk situ macam ibarat kita duduk kat Malaysia. Negeri yang subur. Ya, campakkan batang ubi tepi jalan pun hidup. Macam itulah ibarat. Ya. Walallahi fatawakkalu, dan atas Allah maka bertawakallah olehmu, in kuntum mu'minin, jika adalah kamu orang-orang yang beriman. Ya. Tawakal dia kepada Allah. Ya, jika kamu beriman, tawakal kepada Allah, kita lawan mereka. Kita menang. Allah dah janjikan kita menang, jangan risau. Macam itulah nasihat semangat daripada 2 lelaki ini. Ya. Okey, sama lagi ayat 24. Qalu, telah berkata mereka, ya Musa, wahai Musa, inna, sesungguhnya kami, lan sekali-kali tidak akan, nadakhulaha, kami masuk akannya, abadan, selama-lamanya, madamu ni ada beradik kanda, madama, mazala, adha. Jadi madama seorang, kalau jamak madamu. Ya. Terjemahannya madamu, selama adalah mereka. Selama adalah mereka pihak di dalamnya. Fazhab, maka pergilah oleh engkau. Anta, engkau. Dalam fi'il amar, dia dah ada domir ya. Domir tersendiri dah ada dalam fi'il amar. Izhab. Mesti ada domirnya engkau. Kemudian ada anta ni, ni domir ya, munfasil ya, domir yang berpisah. Anta, ini memang domir lah. Kena sebut engkau lagi. Jadi maka pergilah oleh engkau. Dah ada pada domir izhab. Kemudian anta, engkau.
yang kedua, domir yang kedua. Tapi sebenarnya menunjukkan satu. Ya. Wa rabbuka, dan Tuhan engkau. Faqatilah, maka perangilah oleh engkau berdua. Nah ini fi'il amar ya, kalau satu qatil. Wazan fa'ala yufa'ilu fa'il. Qatala yuqatilu qatil. Kalau berdua qatila. Ada alif tu berdua lah tu. Maka perangilah olehmu, memperangilah oleh engkau berdua. Inna, sesungguhnya kami, hahuna, di sini. Qaidun, orang-orang yang duduk. Saya bagi tahu hahuna ya. Hahuna tu ya maknanya di sini. Ya, ha tu mengambil peranan perkataan haza. Itu ya, jadi hahuna dengan makna di sini. Tapi kalau di sana tambah ka ujung. Ka. Huna ka. Ka tu daripada zalika. Itu kan jauh. Jadi kalau dijadikan di sana, hunaka. Letak ka ujung jadi di sana. Kalau letak ha di awal, jadi di sini. Ya, fahamkan tu ya. Ha huna di sini, hunaka di sana. Macam tu. Okey. Semak semula. Qalu, telah berkata mereka kaumnya ya. Ya Musa. Wahai Musa, punyalah degil kaum ni. Ini Bani Israel ni. Ya. Sampai sekarang lah kita ya, ada lagi umat ini. Ya. Satu dunia menyebut dan membaca keburukan ya, sifat mereka. Ya. Satu dunia yang membaca ya, macam mana buruknya sikap mereka. Macam tu. Jadi zaman Nabi Musa pun punya degil. Ya, dia cakap apa lagi dengan Musa? Bukan nak dengar nasihat dua orang ni, tak ada. Dia kata, Ya Musa, inna lan nadkhulaha abadan. Wahai Musa, sesungguhnya kami sekali-kali tidak akan kami masuk akannya. Nampak tak? Lan ni, perkataan lan ni sekali-kali tidak akan. Maknanya sampai bila-bila kami tak masuk dalam negeri ini. Ditakkidkan, dikuatkan lagi dengan abadan. Ya, patut tak abadan pun dah cukup. Tapi nak menguatkan lagi letak abadan, selama-lamanya. Sampai bila-bila ya kami tak akan masuk. Madamu fiha, selama adalah mereka di dalamnya. Selagi mereka masih ada kat dalam tu, kami tak akan masuk. Fazhab, maka pergilah oleh engkau, anta wa rabbuka, engkau dan Tuhan engkau. Apa maksudnya? Dia suruh Nabi Musa dengan Tuhannya, Allah, ya, Nabi Musa dengan Allah, suruh pergi, faqatila, maka perangilah oleh engkau berdua. Hai Musa, engkau sahajalah engkau pergi dengan Tuhan kau, ya, pergi perangi mereka. Inna hahuna qaidun. Sesungguhnya kami di sini orang-orang yang duduk. Kami duduk sini, kami tunggu. Engkau berdua yang engkau dengan Tuhan kau pergi perangi mereka. Nampak tak? Ya, punyalah ya, perangai mereka. Macam mana sikap mereka terhadap Rasul mereka iaitu Musa. Mereka boleh main-mainkan Musa. Ya. Disuruh Musa dengan Tuhan pergi, dia nak duduk je kat sini. Inilah perangainya, tengok. Ya, apa akhirnya? Ya, akan datang kita sambung lagi. Ya, apa akibatnya daripada perbuatan mereka ini? Kita akan sambung lagi, akan datang insya-Allah. Ya. Okey, kita sambung kepada Al-Quran sampai situ dulu. Dan kita Ustaz, sambung kepada nak tanya yang apa Ustaz kata yang negeri tu, negeri Syam Negeri Syam, maknanya negeri Syam tu termasuk yang sekarang ni sebab dia dah berpecah-pecah, termasuk Palestin sekali lah ya, Syria, Palestin gitu tak. Palestin lain. Palestin lain. Jadi yang sebut Syria sekarang, Syria. Sekarang Syria. Syria. Yang Syria itulah. Ya.
Okey. Okey, kita sambung dengan pelajaran saraf pula ya. Sampai bilang berapa kita? Berhenti hari itu? 42. 42. Okey, kita teruskan ya latihan yang ke-42 iaitu tasriful ajwab, iaitu min babi tafa'ala ya tafa'alu. Ini dah 5 huruf ya. Jadi contoh yang diberikan ila tatawafa ya tatawafu daripada ya tawaf, asal makna tawaf ya. Jadi dah jadi khumasi 5 huruf. Tatawafa ya tatawafu tatawufan tatawafla tatatawaf mutawawifun mutawawafun mutawafun mutawawafun tuwufifa yutawafu. Ini makna mengelilingi daripada perkataan tawaf. Kemudian kita buat latihan, banyak latihan sampai 7 ya. Mana berbuat sunat, tatawa'a. Ingat tak kalau selalu dalam bab fiqh ya, buatlah solat tatawu ya, buatlah puasa tatawu ya, dalam bab fiqh selalu disebut macam tu. Itu maknanya kita buat solat sunat atau puasa sunat. Sebab tatawu itu masdar ya. Okey, cuba buat tatawa'a. Mulakan tatawa'a, sebut. Tatawwa'a ya tatawwa'un. Lagi. Tatawwu'an. Lagi. Tatawwa. Lagi. La tatatawwa. Ya, lagi. Mutawwi'un. Mutatau ya. Mutatawwa'un. Madi majhul, mudhari majhul. Tutuwi'an. Yutatawwa'un. Ya, alhamdulillah, dengan makna berbuat sunat ya. Nombor 2 ya, berlindung. Ta'awaza. Cuba buat. Ta'awaza. Ta'awaza ya tatawudan. Ta'awaz la tata'awaz. 2 kali ta ya. Kalau nahi ni kena 2 kali ta lah. La tata'awaz. Lagi. Muta'awwizun. Muta'awwazun. Majhul. Tu'uwiza yuta'awwazu. Ya, cantik. Itu makna berlindung ya. Nombor 3 dengan makna dusta, tazawwaro. Tazawwaro yatazawwaru. Tazawwuran. Ya. Tazawwar la tatazawwar. Mutazawwarun. Ya, lagi. Tuzuwiro yutazawwaru. Ya, tuzuwiro yutazawwaru. Okey, itu makna dusta. Nombor 4 dengan makna bersugi. Ya, tasawwaka. Tasawwaka ya tasawwaku. Tasawwukan. Ya. Tasawwak. Ya. La tatasawwak. Mutasawwikun. Mutasawwakun. Ya, lagi. Tusuwika yutasawwaku. Ya. Tusuwika yutasawwaku. Itu majhul ya. Nombor 5 dengan makna terang. Tanawwara pada pakaian nur ya. Nur. Jadi tanawwara dengan makna terang. Okey, tanawwara ya tanawwaru. Tanawuran. Lagi. Tanawwar
La tatanawwar. War. Mutanawwirun, mutanawwarun, mutanawwarun, mutanawwarun. Ya. Majhul. Tunawira. Tunuwira yutanawwaru. Tunuwira yutanawwaru. Okey. Nombor 6 dengan makna kahwin. Tazawwaja. Tazawwaja, ya. Tazawwaja, yatazawwaju. Tazawwujan. Tazawujan. Tazawwaj. Tazawwaj. La tatazawwaj. Mutazawwijun, mutazawwajun, mutazawwajun, mutazawwajun. Ya, majhul. Tuzuwija yutazawwaju. Ya, tuzuwija yutazawwaju. Okey, nombor 7 dengan makna mengadakan dusta. Takawala daripada kola. Kola makna berkata. Takawala ni buat mereka kata. Jadi dusta, mengadakan dusta. Okey, takawala. Takawwala yatakawwalu. Takawulan. Takawwal. La tatakawwal. Ya. Mutakawwilun, mutakawwalun, mutakawwalun, mutakawwalun. Lagi. Tukuwila yutakawwalu. Okey. Dia cuba buat makna mengikut wazan pula. Kita ambil yang akhir sekali, mengadakan dusta. Kalau madi? Telah mengadakan dusta ia. Ya. Kalau mudhari'? Ia mengadakan dusta. Kalau masdar? Pendustaan. Meninggalkan satu perkataan. Mengadakan tinggalkan. Mengadakan kedustaan. Jangan tinggal, ya. Okey, Amar. Mengadakan dusta engkau oleh engkau. Mengadakan pendustaan. Adakan dusta lah oleh engkau. Adakan dusta lah oleh engkau. Nahi. Adakan dusta. Jangan engkau mengadakan dusta. Ya, isim fa'il. Yang mengadakan dusta. Isim maf'ul. Yang diadakan dusta. Ya, makan. Tempat mengadakan dusta. Zaman. Masa mengadakan dusta. Madi majhul. Telah diadakan dusta ia. Mudhari' majhul. Ia diadakan mendustakan. Ia diadakan dusta. Dia diadakan dusta. Okey, ya mumtaz semua. InsyaAllah akan datang kita sambung yang ke-43 ya. Tasrifun Naqis. Yang saya dah hantar dan ada contoh untuk latihan dan juga contoh untuk diikut ya. Iaitu Tasrifun Naqis akan datang ya. Tasrifun Naqis dengan contoh yang diberi ialah tarabba. Tarabba asalnya wazan tafa'ala, tarabbaya. Jadi kerana huruf akhir tu mu'tal, kita tak boleh bunyikan. Jadi bunyi sampai huruf yang sahih saja. Tarabbaya jadi tarabba. Ya, tarabba. Macam tu ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama, dan yang tak dapat hadir hari ini insya-Allah saya ada rakaman insya-Allah ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin.